Assalamualaikum. Okey, tengok apa kat tangan Abang Salai. Bagi jelas sikit. Ni satu lagi. Okey. Banyak sangat nama ke atas pokok ni. Ada orang panggil lemuju, ada orang panggil kapur barus, ada orang panggil bangun-bangun, ada orang panggil mangun dan banyak lagi nama dia. Nanti sahabat-sahabat boleh kongsikan. Dan ada orang panggil dia Arigano. Tapi Abang Salai rasa tak betul kot. Tak tahulah. Cuba tengok balik lah. Rasanya Arigano tu lain sikit. Abang Salai pun tak pasti. Nanti sama-sama boleh kongsikan. Okey. Abang Salai nak ceritakan tentang kelebihan dia. SAKITSENDI. Ambil yang ni tumbuk-tumbuk lumat. Letak. Kan? Sakit sen. DI. Ni letak. Lutut. Siku. Kat bahagian-bahagian mana-mana. Buku ladi ke apa ke. Ambil tumbuk lumat. Letak. Batuk kahak. Batuk kahak yang panjang. Ambil 1, 2, cukupkan 7 ataupun 9. Rendam air panas. Bila dah suam, minum. Boleh juga ambil daun yang sama. Tumbuk, sapu dekat sini. Tumbuk lumat, letak kat sini. Sapu ataupun letak. Banyak dia punya kelebihan dia. Orang ni 9 biasa panggil pokok mangun. Dia letak dalam tempoyak daun kayu. Ni dia punya rasa dia, sedap. Dia ada aroma dia. Best. Bagi yang ada SEMPUT, boleh ambil dia ni, sama juga, pecah-pecahkan sidu. Meredakan. Kalau ada uncang beg aroma terapi tu, letak dalam tu, letak tepi bantal. Nak tidur tu letak tepi bantal. Banyak lagi. Bang Salai tak nak kongsi panjang sangat. Bagi sahabat-sahabat pula ketengahkan apa lagi kelebihan yang ada dekat dia. Bang Salai sekarang dekat tanaman herba Bang Salai, tengok. Macam-macam. Macam-macam boleh tengok sampai ujung sana. Memang minat tanam. Okey. Ni pun banyak sebenarnya. Nak tanam dia pun mudah. Potong batang je, potong cucuk. Insya-Allah hidup. Senang sangat. Okey? Alright. Mudah-mudahan dapat sesuatu. Bye-bye.